Jadi pada waktu kita nanti tuan-tuan pada hari akhirat, kesemuanya akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan akan menuju ke mahsyar. Dan keadaan menuju ke mahsyar itu kita dah sebut dah sebelum ini dengan pelbagai keadaan. Bergantung tuan-tuan kepada amalan masing-masing. Ada yang dalam keadaan mudah dan ada tuan-tuan dalam keadaan yang sulit. Ada dalam keadaan yang ringan dan ada dalam keadaan yang berat. Jadi bergantunglah kepada amalan masing-masing yang dilakukan di dunia dahulu. Jadi tuan-tuan, kita merenung tentang keadaan itu. Kita bayangkan tuan-tuan dalam diri kita betapa dahsyatnya hari mahsyar nanti. Dan kita tak tahu keadaan kita bagaimana tuan-tuan di waktu dibangkitkan daripada kubur. Dimasukkan semula roh tuan-tuan ke dalam jasad kita. Dan bagaimana keadaan kita nak menuju ke mahsyar nanti. Ada yang dibangkitkan dalam keadaan tuan-tuan bukan rupa dia sebagai manusia. Kalau dunia tuan-tuan muka dia manusia, kepala manusia, tubuh badan manusia. Tapi di hari akhirat nanti nak menuju ke mahsyar, ada yang Allah bangkitkan dalam keadaan rupa ataupun kepala dia kepala khinzir ataupun babi. Ini yang kita sebut dulu tuan-tuan. Ada beberapa belah keadaan manusia waktu itu. Ada yang berjalan bukan lagi berjalan dengan kaki. Berjalan tuan-tuan dengan kepala. Ada yang pergi ke mahsyar dalam keadaan tangan kudung. Kalau dulu tuan-tuan di dunia sempurna, tapi menuju ke mahsyar waktu itu dalam keadaan tuan-tuan cedera. Dalam keadaan kita kata cacat. Tak sempurna seperti mana hidup di dunia. Jadi ini tuan-tuan yang perlu kita bayangkan bersama. Dan kita duduk pada waktu itu di mahsyar dalam keadaan bersesak-sesak. Ada yang kita baca ataupun yang kita dengar tuan-tuan bagaimana suasana pada waktu itu juga. Keadaan matahari yang cukup hampir tuan-tuan dengan kepala kita. Jadi ini keadaan. Duduk dalam keadaan sesak satu tempat, tuan-tuan, kata Imam Ghazali. Kemudian diikuti dengan soal jawab di waktu perhitungan, yakni hisab, dan penelitian amat halus sekali dari perkara yang besar hingga kepada perkara yang sekecil-kecil sekalipun. Jadi waktu itu tuan-tuan, sebagaimana yang digambarkan dalam hadis Nabi, tidak bergerenjak tuan-tuan kedua kaki kita, melainkan setelah mana kita ditanya 4 perkara. Hadis ini ma'ruf yang selalu kita dengar dalam kuliah-kuliah tuan-tuan. Ditanya tuan-tuan tentang keadaan bagaimana umur kita. Kemanakah tuan-tuan kita habiskan umur kita itu? Ditanya lagi tuan-tuan kepada kita,
tentang harta. Apa tuan-tuan yang kita kumpulkan? Min aina iktasabahu wa fima anfaqah, daripada mana tuan-tuan kita dapat dan ke manakah kita infak? Ini akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala nanti pada hari akhirat, di waktu kita duduk di mahsyar dan dihisab satu persatu akan amalan kita itu, daripada sekecil-kecil amalan sehinggalah kepada sebesar-besar amalan yang kita buat. Dan mahkamah Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang kita bagi tahu juga sebelum ini, adalah mahkamah yang cukup tuan-tuan adil, dan tidak berlaku di sana penginayaan dan kezaliman. Jadi pada waktu itu tuan-tuan, semua akan mendapat haknya masing-masing apabila Allah Subhanahu wa taala mengadili ataupun Allah taala menghisab. Kalau sekiranya tuan-tuan seseorang inaya di waktu hidup di dunia, dia dizalimi, maka hak dia akan diserahkan ataupun dikembalikan oleh Allah pada hari akhirat nanti. Orang yang buat zalim, yang buat nanya itu, dia akan serah tuan-tuan. Dia akan beri segala amalan-amalan ataupun kebaikan-kebaikan dia. Akan ditauzi', akan dibahagi-bahagikan oleh Allah pada siapa lagi yang dia buat zalim, yang dia buat nanya dulu di waktu hidup di dunia. Diagih-agihkan. Bila mana tak cukup tuan-tuan untuk dia nak tebuih di atas perbuatan kezaliman yang dilakukan, maka kejahatan orang yang dia buat nanya itu akan diambil kejahatannya, dipikulkan ke atas diri dia. Ini tuan-tuan mahkamah Allah, hari penghisaban yang Allah Subhanahu wa taala lakukan nanti di mahsyar tuan-tuan. Jadi waktu itu kita tak boleh nak sembunyi apapun. Kalau di dunia kita sembunyi itu, kita pelari tuan-tuan, kita tipu. Zamanlah tipu bukan sikit-sikit. Kalau dulu kita dengar ribu-ribu, ratus ribu, Allah tak mainlah mata ribu tuan-tuan. Semua bilion-bilion. Juta-juta. Jadi semua ni akan terbit di hari akhirat nanti. Kita tak payah nak sembunyi macam manalah tuan-tuan. Allah Subhanahu wa taala akan perincikan satu persatu. Tuhan akan tanya, kekayaan-kekayaan yang kita ada di dunia dulu, di mana tuan-tuan kita dapat? Apakah kita dapat dengan cara yang halal, dengan cara yang betul, ataupun tuan-tuan dengan cara yang haram? Kita tipu orang, kita curi hak orang, kita makan rasuah, kita main judi tuan-tuan, kita tikam mekong, semua akan terbit. Tuhan akan tengok, Tuhan akan teliti. Dan pada waktu itu seluruh anggota kita lah tuan-tuan yang akan menyaksikan di atas perbuatan yang kita lakukan di dunia. Kita nak lari mana tuan-tuan? Kita makan rasuah, tangan kita akan berjawab menjadi saksi di hadapan Allah. Aku yang terima ya Allah. Kita meluluhkan sesuatu benda yang diharamkan, tangan juga akan menyaksikan. Aku yang tanda tangan ya Allah. Kita nak lari macam mana tuan-tuan? Tak boleh lari dah. Tak boleh nak sembunyi.
Dan manusia akan kenai keadaan kita nanti pada hari di mahsyar dengan tanda-tanda yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Nah, bagaimana tanda orang yang berzina, bagaimana tanda keadaan orang yang makan rasuah, semua itu ada di mahsyar nanti. Kita akan berjumpa, tuan-tuan. Tapi pada waktu itu semua membawa diri nafsi-nafsi. Semua dalam keadaan menjaga diri masing-masing. Tak tahu bagaimana nasib, bagaimana keadaan. Apakah kita akan ditolak kepada kelompok yang kebelah kanan, ataupun kita dimasukkan dalam kelompok yang sebelah kiri, tuan-tuan. Jadi ini perhitungan, ini timbangan yang semua akan lalui, tuan-tuan, tempat tersebut. Tak ada siapa yang terlepas. Kalau dunia dia pandai selok belok, lepas, tuan-tuan, diri dia. Dia guna saluran itu, guna saluran ini. Oh, tak dapat dikesan. Walaupun dia penyamun besar, tak boleh dikesan. Tapi di hari akhirat dia tak boleh lari, tuan-tuan. Malaikat semua berperanan pada waktu itu. Manusia, malaikat jaga. Kita tak boleh nak lari, nak elak diri kita ke mana, tuan-tuan? Nak sembunyi celah-celah manusia, tak boleh nak sembunyi. Seorang demi seorang Allah Ta'ala akan perhitungkan. Kalau sekiranya, tuan-tuan, banyak masalah kita, maka beratlah perhitungan kita nanti pada hari akhirat. Ini benda yang perlu kita renungi, yang perlu sama-sama, tuan-tuan, kita tafakkur terhadap diri kita. Bagaimana nasib kita nanti pada hari akhirat? Apakah kita akan lepas, tuan-tuan, daripada penghisaban Allah? Apakah kita berhadapan dengan hisab yang mudah? Tak tahu keadaan kita macam mana. Jadi dengan tafakkur inilah, tuan-tuan, yang akan membuatkan diri kita itu sedang dan membuatkan kita dapat kembali ke pangkal jalan.